Ya ni. Gangster kamu dusun sini ya. Wah, nampak yang kita naik yang otai tu. Saya rasa. Ha. Kan. Tiri tak ada aircon. Aku dah agak ada saya kena kena kau-kau punya minta discount. Sampai di salah satu Iran heritage site. Ini tiket dia RM200,000 sama dengan RM20. Nah, jauh, matahari memang panas, petak kepala tegak. Kau tengok kepala kita pun, bukan kepala saya lah, kepala dia. Nampak tak kilat lah, kilat pantulan dia. Pantulan dia bersinar, nampak bersinar, maknanya ada bersinar. Ada ilmu, ada iman. Ada nur, nur yang terpancar. Okay, check it out. Sekejap lagi, kita akan kembali semula. Oh, ada magnet.
Jiran. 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 Jiran